Bat ke bat? Okey. Cantik bat. Macam tiga tiga bat. Sikit lagi. Thanks. So, terima kasih kepada kalian yang datang pada petang ni untuk menghadiri sesi ilmu bersama Ainol. So, why not kau start dengan kaki dan tangan kiri dulu. So, kau boleh tukar. Tahu sistem yang kita pasang peluk kaki. Faham kan, betul? So, sama dengan teknik gymnastik, sama dengan teknik pedal. If kalau korang tahu flow kaki korang, ya, itu je, simple je. So, dan jangan ingat kalau beli pedal lain, okey boleh laju. Beli pedal lain, tak boleh laju. So, pada asasnya adalah kaki korang yang kena tahu flow. So, tadi adalah lagu daripada Deja Vu Spell. Lagu tu 20 minit. So, saya potong di 10 minit je. So, macam mana? Sound drum okay? Boleh eh? Oh, boleh lah. So, lagu ni aku tak nak main sebab ada masalah dengan track aku ni. So, kena buat apa ni? Kena buat apa? Cik ramai. So, ada apa-apa lagu request? Maafis eh? Siap. Bobo boy. Nak bobo boy boleh? Siap. Apa barang rekod?